Malam ni peraduan suamiku Encik Perfect Ten, so ada prize giving ceremony lah. Saya rasa pun berbaloi dah. Orang datang tengok pun tak rasa balik kosong. Adalah bawa balik something in return kan. Kenapa saya adalah suami perfect tan awak? Sebab awak baik sekelakar, ambil beras, sweet, romantic, handsome, comel, manja. Dia seorang lelaki yang bertanggungjawab. Dia sukakan binatang. Dia mempunyai gigi yang cantik. Sebab dia menyempurnakan saya. Okay, first kena tengok sebab Lisa Shrine ni. Dan cerita dia sebenarnya best jugalah sebab kelakar. Saya suruh korang semua tengok sendiri realiti kehidupan percintaan because of apa yang kita expect lain daripada apa yang diorang nak tunjukkan.